Salam Melakaku Maju Jaya, rakyat bahagia menggamit dunia. Salam Jabatan Pendidikan Negeri Melaka, pendidikan berkualiti, insan terdidik negara sejahtera. Hashtag JPN Melaka, jenama kerajaan nombor satu. Hashtag SMK Gafar Baba, jenama kerajaan nombor satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya dengan berbesar hati mengalu-alukan kehadiran tuan-puan selaku panel penilai bagi anugerah Pusat Sumber Cemerlang peringkat Negeri Melaka bagi tahun 2022. Tuan-tuan dan puan-puan, misi kami ialah PSS cemerlang dan berkualiti, manakala misi kami ialah menjadikan PSS sekolah sebagai nadi, iaitu pusat pengumpulan serta penyebaran ilmu dan maklumat yang cemerlang. Dan kami memegang moto gendong ilmu, khazanah maklumat. Sekali lagi, selamat datang ke SMK Gafar Baba.